Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, jadi untuk kelas PJ kita pada hari ini, kalau minggu yang lepas kita belajar mengenai regangan dinamik, kali ini kita akan belajar mengenai sejenis regangan juga, iaitu regangan statik. Ha, okey, regangan statik ni ada beza dia dengan regangan dinamik dari segi pergerakan dan juga kegunaan regangan statik ni. Okey. Jadi sebelum kita mula belajar, kita tengok dulu apa standard kandungan dan standard pembelajaran kita pada hari ini. Seterusnya kita lihat apakah objektif dan kriteria kejayaan untuk kelas hari ini. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, mari kita mulakan kelas PJ kita sekarang. Okey, tajuk hari ini adalah regangan statik, macam cikgu dah terangkan tadi. Okey, jadi regangan statik ni dalam buku teks adalah pada muka surat 54. Okey, jadi siapa-siapa yang ada buku teks boleh sedia bersama-sama dengan buku teks sambil menonton video ni. Okey. Regangan statik. Regangan statik dia boleh dilakukan selepas kita menjalankan aktiviti fizikal. Biasa eh. Kalau kita buat regangan dinamik masa kelas minggu lepas, regangan dinamik tu dilakukan, boleh dilakukan sebagai pemanasan badan. Pemanasan badan kita buat bila? Sebelum melakukan aktiviti fizikal. Tapi regangan statik ni dia boleh dilakukan selepas kita menjalankan aktiviti fizikal. Sama seperti regangan yang digunakan untuk menyejukkan badan. Okey. Itulah kegunaan dia. Okey, nombor 2. Aktiviti regangan statik mampu menghilangkan ataupun mengurangkan kesakitan otot selepas beraktiviti. Bila kita dah penat-penat, otot kita pun dah letih, kita ada yang sakit-sakit badan, lengur-lengur badan selepas buat aktiviti fizikal, dengan melakukan regangan statik ni, kalau tak hilang, dia kurangkan sakit otot selepas aktiviti. Okey, tapi dia ada pantang dia. Pantang dia apa? Nombor 3. Perlakuan menghenjut ketika meregang otot perlu dielakkan untuk mengelakkan kecederaan otot daripada berlaku. Sebab kadang-kadang bila awak, nanti awak tengoklah dia punya pergerakan dalam regangan statik ni, ada benda yang kadang orang nak paksa diri nak buat juga. Contoh macam dia paling baik akan sampai ke tahap ni. Tapi ada orang tu dia tak mampu nak sampai tahap 100% baik tu. Dia mungkin berjaya sampai 60% je. Tapi dia nak paksa diri dia. Bila dia paksa diri, itu yang berlaku perlakuan menghenjut. Bila benda tu jadi, ada potensi, ada peluang untuk berlaku kecederaan otot. Sebab awak paksa otot dalam badan awak. Okey, awak kena ingat, otot dalam badan awak dah letih bekerja sebab dah buat aktiviti fizikal. Dia nak regangan statik ni, tujuan dia adalah nak bagi dia kurang atau hilang dia punya lengur-lengur, dia punya sakit-sakit. Jadi bila awak paksa dia, ini akan buat dia jadi lagi sakit sampai mungkin jadi cedera. Jadi tak naklah kita buat macam tu. Okey. Kelebihan regangan statik. Dia ada kelebihan dia. Sama macam regangan dinamik, dia pun ada kelebihan dia juga. Okey, ada 3 kat sini. Kita tengok yang pertama. Regangan statik mempercepat pemulihan selepas beraktiviti. Okay, pemulihan ni pemulihan apa? Pemulihan otot awak lah, yang sakit-sakit, yang dah lengur-lengur bila buat aktiviti fizikal tu. Bila dah buat regangan statik, kalau awak tak buat, benda tu berlaku juga. Tapi mungkin lambat. Macam contoh ada setengah orang, dia katalah petang hari ni, dia main bola. Sampai esok, 2 hari kadang-kadang ada yang badan dia masih sakit-sakit. Jadi pemulihan tu lambat. Bila buat regangan statik ni, dia mempercepat. Mungkin daripada 2 hari, mungkin jadi sehari. Ataupun mungkin setengah hari yang lagi laju kan. Okay. Nombor 3. Nombor 2.
Renangan statik dapat meningkatkan kelenturan otot. Okey, bila buat renangan statik ni, dia meningkatkan kelenturan otot kita. Lentur ni maksudnya apa? Lentur ni maksudnya kalau bahasa mudahnya, awak punya badan boleh jadi macam lembek tau. Awak pernah tengok tak video yang dekat YouTube yang ada orang sampai boleh bengkok badan dia ke belakang, tangan dia tu dia boleh pusing sampai ke bawah, dia boleh bongkok badan dia sampai habis bawah kan. Selalunya orang-orang gimnastik lah, dia kelenturan otot badan dia tinggi. Jadi bila buat renangan statik ni, mungkin tak mampu jadi macam sampai tahap orang yang sukan gimnastik, tapi dia meningkatkan, naiklah sikit daripada orang yang tak lentur otot dia langsung kan. Dia adalah naik sikit. Alright. Nombor tiga, aktiviti renangan otot dapat membantu mengembalikan darah ke jantung. Ini dia membantu meningkatkan aliran darah ke jantung, dia menjadi lebih stabil lah. Sebab kalau ingat bila dah itu aktiviti fizikal ni, jantung kita bekerja keras nak pam darah. Jadi batu jantung awak laju bila awak buat aktiviti sukan ataupun aktiviti fizikal. Dia macam tak normal lah sebab dia laju kan. Jadi bila awak buat renangan statik ni, dia membantu mengembalikan darah ke jantung secara biasa. Ini makin perlahan balik sampailah jadi macam biasa. Okey, itu kelebihan untuk renangan statik. Okey, ini adalah macam yang cikgu cakap tadi di buku teks PGPK tahun 1, di muka surat 54 dan muka surat 55, ada senarai contoh-contoh lakuan ataupun aktiviti untuk regangan statik. Dia kurang sikit daripada regangan dinamik. Regangan dinamik lebih banyak, tapi regangan statik dia kurang sedikit. Okey, kita akan mula bersedia untuk melakukan aktiviti-aktiviti ini. Jadi semua boleh sambil-sambil dengar video, tengok video. Oh, juga boleh tengok dekat buku teks sebab lebih jelas kot. Macam dekat buku teks gambar ni, sebab dalam video ni gambar dia kecil sikit. Jadi kalau awak tengok di buku teks akan lebih jelas. Okey, baik. Sekarang kita akan lihat lakuan regangan statik yang pertama. Okey, sama-sama buat eh. Okey, regangan otot betis. Okey, awak nampak macam dia tengah berdiri dekat dinding tu kan? Okey, pergi dekat dinding di rumah awak. Okey, letakkan tangan di hadapan. Tolak diri awak. Okey, macam awak nak tolak diri awak tu kan, bila awak tolak diri awak kat dinding, awak akan rasa nak ke belakang kan badan awak sebab nak bagi tangan awak lurus kan? Okey, jadi bila awak tolak tu, kaki kanan awak berada di hadapan dan sedikit bengkok. Kemudian kaki kiri akan tahan, pacakkan kaki awak dekat belakang tu. Okey, bila dah pacak tu, tahan diri awak supaya tangan tu masih lurus, seolah-olah awak nak lawan dinding tu dalam dia nak tolak awak. Okey, buat dia selama 8 saat. Okey, itu untuk yang pertama. Lakuan yang kedua, okay, regangan otot hadapan peha. Ini adalah di mana awak berdiri sebelah kaki. Dan sambil berdiri tu, awak kalau rasa macam nak jatuh, sebab tu ada gambar dekat dinding tu kan, awak tahan diri awak dekat dinding untuk elakkan awak daripada jatuh. Okey, beza lakuan ni dengan regangan dinamik. Regangan dinamik awak angkat dia sebab nak tengok macam imbangan awak. Okey, sekarang beza dia, awak tarik kaki awak yang awak angkat satu tu, tak kisah kaki kiri atau kaki kanan, awak tarik dia bagi macam bengkok tapak kaki awak tu nak naik ke arah awak. Macam dalam gambar tu. Okey, pegang di tengah tapak kaki awak. Okey, sama 8 saat. Okey, aktiviti yang ketiga adalah untuk regangan otot pinggul. Okey, yang ni dia macam awak nak duduk separuh lah. Okey, daripada duduk sisi tu, awak turun. Satu kaki tahan di belakang, satu lagi kaki tahan di hadapan.
Tangan letak atas lutut untuk bagi awak lebih stabil. Kalau untuk kaki belakang nak bagi stabil, tu yang nampak tak, dia letak lutut dekat belakang tu kan. Okay, lutut belakang akan kena pada lantai dan tangan akan letak di atas lutut di kaki kanan ataupun kaki kiri, ikut mana yang awak buat lah untuk stabil. Okay, ini adalah regangan untuk otot pinggul awak. Pinggul ni di bahagian mana? Di bahagian pinggang dan punggung awak. Kita panggil otot pinggul. Okey, seterusnya, regangan otot dalam peha. Okey, tadi awak menghadap ke sisi. Sekarang awak hadap balik ke hadapan. Okey, saya katalah kita gunakan kaki kiri dulu eh. Okey, kaki kiri akan duduk separuh dan bengkok. Dan kaki kanan awak akan buka dia ke tepi dan luruskan. Okey, tahan dalam posisi ni selama 8 saat. Lepas tu, boleh tukar kaki yang seterusnya juga dalam kiraan masa yang sama, iaitu 8 saat. Bila awak buat ni, awak akan rasa otot di bahagian dalam peha awak akan mulai menjadi semakin baiklah. Okey. Okey, lakukan seterusnya regangan otot belakang peha. Okey, regangan otot belakang peha, awak kena duduk. Ni dia susah sikit. Okey, bila awak dah duduk, gunakan tangan awak di kiri dan kanan untuk tahan diri awak. Okey, dan sambil-sambil tu, kaki awak kedua-duanya awak silangkan. Okey, macam ni, kata ni kaki kiri, kaki kanan awak, awak silangkan dia sebab nak bagi dia lurus betul-betul. Okey, bila awak dah silangkan kaki awak, angkat kaki awak perlahan-lahan sampailah. Ada yang orang kalau bagus, dia boleh buat sampai macam diri dia tu terapung sebab tangan dia tu boleh tahan berat badan dia sendiri. Kalau awak tak mampu nak buat sampai tahap awak macam terapung tu, tak apa. Cuma awak angkat kaki awak sampailah tahap mana yang awak mampu sahaja. Okay, tak semestinya sampai terapung terangkat diri awak tu. Okay, macam cikgu cakap tadi, jangan menghenjut. Menghenjut tu dah paksa. Buat sampai mana yang awak boleh sahaja. Okay, ini adalah untuk membaiki regangan di otot belakang peha awak. Okay, seterusnya. Ini regangan otot di pinggul. Tadi macam kalau awak buat dekat dinding kan. Ini kalau awak tak buat sorang-sorang. Yang ni kena buat tanpa dinding lah, sebab yang ni cikgu rasa semua boleh buat dengan baik sebab dia tak ada nak jatuh. Okey, awak angkat satu kaki. Kemudian tadi awak angkat ke belakang kan. Sekarang awak angkat dia di hadapan pula. Okey, tahan kaki di bahagian lutut sebab nak bagi diri awak stabil dan tak jatuh. Okey, kaki sebelah lagi tu kena luruskan eh. Sebab tu nampak ada nak panah tu. Sebab di situlah terletaknya awak punya otot pinggul. Kalau awak tak lurus, dia tak dilakukan dengan betul dan baik lah. Okey. Tukar kaki awak. Nak buat setengah 8 saat juga. Okey, seterusnya adalah regangan otot atas belakang badan. Ni gambar tangan dia tu tak berapa jelas. Okey, cikgu tunjukkan. Okey, mula-mula awak luruskan tangan awak ke hadapan. Okey. Kemudian katalah cikgu nak mula dengan tangan kanan cikgu. Okey, tangan kanan cikgu. Okey, tangan kanan ni awak terbalikkan dia. Satu lagi tangan awak tarik. Tolak tangan ni untuk ke belakang dan lurus. Bila awak buat ni, awak akan rasa dia ada satu tangan awak ni akan rasa sampailah ke atas belakang badan awak. Sebab tu ini adalah untuk regangan otot atas belakang badan. Okey. Buat selama 8 saat, dah siap satu tangan, tukar pula tangan satu lagi dengan cara yang sama. Okey. Seterusnya adalah regangan otot abdomen. Otot abdomen ni adalah di bahagian badan dan pinggang awak. Okey. Jadi macam mana? Mudah saja. Awak berdiri dengan tegak. Tahan tangan awak di bahagian
sisi dan macam separuh di sisi dan separuh di belakang. Ibu jari awak letak kat pinggang. Jari yang belakang ni awak letak di bahagian belakang badan awak. Kemudian awak ke bongkokkan badan awak ke belakang sebanyak mana yang awak boleh. Okey, kaki jangan terlalu bengkok, jangan terlalu lurus. Okey. 8 saat juga. Okey. Seterusnya adalah regangan otot belakang lengan atas. Ha, okey. Ni daripada pandangan hadapan lah cikgu tunjukkan eh. Okey, regangan otot belakang lengan atas adalah di mana awak tangan awak awak silangkan di belakang. Okey, macam mana silangkan tu? Ni eh. Okey, bila awak dah silangkan, gunakan satu lagi tangan awak ni untuk tolak salah satu daripada tangan awak. Okey. Tolak dia sampai setahap mana yang awak boleh. Kemudian tukar tangan satu lagi dan awak tolak dia ke bawah juga. Okay, bila awak buat dengan betul, awak akan rasa di belakang lengan bahagian atas awak ni, awak akan rasa otot dia tu. Okey. Seterusnya adalah otot tengkuk. Otot tengkuk adalah di mana awak bongkokkan badan, luruskan badan awak dulu betul-betul. Kaki lurus, tangan lurus semua, badan belakang pun semua lurus. Kemudian awak perlahan-lahan tunduk dan tangan awak pun ke bawah sekali dan cuba turun. Sampailah kalau awak yang paling terbaik, tangan awak ni boleh sentuh kaki awak. Tapi dengan syarat, kaki awak semasa awak buat ni kena lurus, tak boleh bengkok. Ha, kalau awak sambil turun tu kaki awak dah bengkok, awak dah buat salah. Okey? Ha, boleh turun perlahan-lahan sampailah tahap mana yang awak boleh. Kemudian kira selama 8 saat. Okey, lepas tu naik balik. Okey, akhir sekali adalah regangan otot sisi leher. Okey, mudah saja. Awak lebih satu tangan ni, kemudian pegang kepala awak dan sengitkan ikut tangan awak lah. Kalau awak guna tangan kanan, awak tarik kepala awak ke sebelah kanan. Kalau awak guna tangan kiri, tarik kepala awak untuk pergi ke sebelah kiri. Okey, tapi bukan tarik saja. Bila nak bagi awak regangan ni, tangan awak tarik, kepala awak seolah-olah awak nak lawan dia, macam tak nak pergi ikut dia punya tarik tu. Okey. Awak akan rasa di bahagian sisi leher ataupun tepi leher awak ni, dia punya otot tu. Okey. Buat selama 8 saat untuk satu bahagian, kemudian dah siap tukar dan buat selama 8 saat lagi untuk satu bahagian. Okey, itu sahaja untuk aktiviti PJ kita pada hari ini. Okey, hari ini tak ada nak kena buat ambil gambar ke, ambil video ke apa macam sebelum ni. Hari ini cuma jawab latihan yang diberikan dalam Google Form. Okey, latihan mudah saja. Gambar yang ditunjukkan adalah regangan melibatkan otot yang mana. Awak kena pilih jawapan yang betul. Okey, sekian itu sahaja untuk kelas PJ kita pada hari ini. Terima kasih dan jumpa lagi di kelas yang seterusnya. Bye.